46 minutes later. Hello guys. Okay, sekarang ni jom kita main klasik. Jom. Jaja, I lost the light. 1, 2, 3. Boy. Jaja, jom naik klasik. Ha ha ha!
Sebab saya agak gemetar nak naik gunung soyang tu, hijau tu. Ha, akan tetapi kita naik warna pink lah bersama adik saya lah. Jadi check it out. Bagi jaja puas hatilah sebab jaja adik dengan mak masuk tiga orang baru 100 lebih. Patut daripada Legoland semua kan. Patut dua kan. Bukanlah nak kutuk tapi seorang 100 kan jadi mahal. Jadi kalau untuk tiga orang 100 lebih pun patut lah kan. So korang kena datang apa Bangi yang Wonderland ni. Bangi Wonderland untuk merasai keseronokan taman tema air di sini. Yeah. Check it out. Oh mak kau. Boleh dah.